Tes. Jika bukti konflik interest itu memang ada, maka Datuk Sri Najib harus keluar daripada penjara sekarang. Okey dah. Datuk Sri Najib adalah Perdana Menteri Malaysia yang terbaik di antara semua. Okey. Beliau seorang yang sangat bertanggungjawab, memahami setiap lapisan masyarakat rakyat, tak terkira sama ada bangsa India, Cina, Melayu. Beliau akan mengambil kira setiap apa yang berlaku dan akan membantu rakyat daripada bawah sampai ke atas.